Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sidang hadirin masih lagi bersama dengan channel saya. Baiklah, sidang pada malam ini, bahasa perancangan mereka dan sebuah rahsia yang mengawal sebahagian daripada aspek kehidupan kita. Jadi seperti mana yang saya katakan di dalam kitab Ketuhanan Orang Melayu dan sidang video bahasa tua tersebut, lapisan-lapisan suara tadi, pada malam ni kita melihat satu polemik dan politik dan juga agenda yang baru. Jadi kalau kita melihat kat sini, pengkaji mengatakan mereka telah bertemu dengan tanda tangan di dalam sel. Ini DNA double helix tadilah. Jadi maksud dia tari dan atomik partikel termasuk yang mewujudkan kita di dalam rahim, yang memberi instruction, arahan, tata cara dan SOP wujudnya kita lembaga ini. Jadi kita tengok situ, signature in the cell, DNA and the evidence for intelligent design. Jadi ada bahasa yang membentuk, mengarahkan, mengikat, menyulam tenaga-tenaga api angin air tanah, selular, sel, membangun dan membesar. Itu adalah yang dikatakan bahasa ketuhanan, perintah kalam yang diingkut, diletakkan, dan sel-sel itu menurut perintah ibarat pekerja dan menjalankan kerjanya sehinggalah kemuncaknya dan kemudiannya kehabisan tenaga kita di teori. Bila kita di teori ni, kita kata jadi tua lah kan. Sel tidak membesar, patah gigi tak tumbuh dah. Masa kecil gigi patah tumbuh balik kan. Jadi kat sini kita tengok return of the God hypothesis. Signature in the cell, maksudnya ada tanda tangan bahasa, olahan dan kata kunci. Kenapa benda ni penting malam? Sebab telah wujud di dunia barat dan dunia sains ketika ini, mereka boleh memberi arahan kepada sel yang membuatkan sel itu buat kerja lain. Nampak? Sel-sel yang diinjek atau diprogramkan dengan bahasa yang mereka telah jumpa tadi, mengeluarkan antibiotik, menjadi tata cara kerja sebab mereka memahami bahasa yang ada di dalam sel manusia itu sendiri. Kat mana benda ni nak menuju kan? Jadi mereka pun melakukan kajian berteraskan kepada kalam-kalam ketuhanan menurut Injil, Taurat dan Zabur. Kerana kita ketahui bahawa pelopor bapa-bapa dan teras kepada teknologi ini dipegang oleh puak-puak lagu tu lah kan. Ni daripada kitab Injil dan juga Taurat dan Zabur, dan termasuk Quran itu sendiri. For he spoke and it came into being. He commanded and it came into existence. The Lord frustrated the counsel. Bahasa membuktikan ketuhanan itu wujud. Adanya pertalian berbicara, berkalam, bercakap yang ada di kalangan nabi-nabi dan rasul, orang mukmin dan mereka yang mengenali ketuhanan dan diri tadi, yang bertemu dengan rahsia-rahsia tadi, yang mana dikatakan inilah kuasa karamah berdasarkan kepada ilmu, tata cara dan mengenali intipati, realiti, hakikat, wujud segala zarah. Umpama berbicaranya kita kepada batu, maka batu menjadi lembut. Berbicaranya kita kepada pohon, dan pohon akan tunduk. Berbicaranya kepada pohon, maka pohon berbuah. Jadi kalau kat sini kan, kita tidak berbalik kepada bahasa,
kita tidak berbalik kepada pengkajian mengenali bahasa kita, bagaimana hendak kita mengenali ketuhanannya tadi? Daripada bahasa tadi, dia ada linguistik dia ada matematika dia, ada tari, ada lingua franca. Maka seperti mana yang saya katakan, bahasa Melayu itu bahasa tua, bahasa yang banyak matematika, algoritma dan frameworknya tadi. Umpama kita melihat buih-buih di lautan. Buih-buih bergerak di dalam tata cara olahan dan juga sebuah penceritaan yang amat besar. Ada titik tolak dan daya yang memegang pergerakan ombak dan juga lapisan-lapisan air tadi. Daya daripada bulan dan daya matahari itu memberi gangguan, memberi kesan di dalam pergolakan, alunan dan juga gelora ombak di tepi pantai atau di tengah laut. Di sebalik tari tadi, mereka telah mengkaji. Mereka telah ada sistem, mereka telah ada program, mereka telah ada algoritmnya. Server-server yang amat laju menganalisa polariti, padanan dan juga dikatakan bentuk-bentuk pergerakan daripada air lautnya tadi kepada sel, kepada kosmologi, angkasa lepas dan sebagainya. Maka kita pada malam ini, mau tak mau, kena berfikiran lebih ke hadapan. Atau adakah anak-anak kita, bangsa kita hanya menjadi yang dikatakan consumer base, mengguna pakai teknologi tetapi tidak kembali mengenali ketuhanan yang Maha Esa. Language linkage, pure primordial language must exist in exponential or conductivity arising from one singularity. Jadi kalau kita tengok backdrop gambaran ni, DNA double helix dan juga yang dikatakan jalinan jalan raya yang membentuk kulit kita, pembuluh darah, akal kita, mata, telinga dan sebagainya itu umpama yang berteraskan kepada rangka-rangka. Kalau kita tengok bangunan rumah kita sendirilah, ada simen konkrit yang menjadi tiang seri, tapi dia ada serat, dia ada besi dalam tu yang diletakkan dengan simen tadi. Pohon-pohon dan pokok-pokok, kan, dia juga ada serat yang menjadi teras kepada kuatnya lapisan balak atau kayu yang memegang menjadi tonggak kepada rumah. Ini alam seni. Tapi bagaimanakah alam seni ini menerima perintah, tahu kerja apa yang dia nak buat? Maka kat sini berlaku padanan dan juga susuhunannya tadi, yang mana ketika ini pada malam ini ada lab-lab, ada bilik-bilik, ada makmal yang telah bertemu dan mengguna pakai olahan bahasa yang boleh memerintah sel-sel tersebut dan dilepaskan membiak dan menjalankan kerja mengikut tuan punya yang bagi arahan. Bahasa ni mereka belajar lagu mana, mereka ambil tang mana jadi kalau kita tengoklah kan unsur-unsur yang ada di dalam double helixnya tadi, mereka akan terpaksi atau terpalit dengan 4 unsur. ATGC, ATGC. Jadi mereka boleh bagi nama ini mengikut aliran masing-masing. Dia nak panggil thymine ke kan, gaitosin ke, itu bahasa mereka. Tapi 4 unsur tadi. Di dalam keilmuan tamadun bangsa Melayu orang kita pentas Sunda, api angin air tanah yang memegang satu jalinan nur yang menghidupkan lembaga manusia tadi, itu telah didokumentasikan, yang telah dikatakan dikembangkan daripada berbagai aliran kerohaniannya tadi. Tetapi di dalam serat dan tabirnya tadi, dokumentasi itu telah hilang. Dan aliran tasawuf pun sedang diganyang ketika ini.
Ni berlakulah perdebatan kan di alam YouTube-nya tadi dan sebagainya, batiniah semua kena. Jadi 3 billion letter inside nucleus of a cell. Ni kita nak letak tak mana. Ada 3 billion huruf di dalam nukleus satu-satu sel. Kalau kita tengok kan 3 billion punya ting-tong bahasa-bahasa ni kan, Tuhan adalah programmer, malaikat adalah programmer. Arahan-arahan yang diberikan tadi di dalam membentuk dunia yang kita hidup sekarang. Tidakkah kamu berakal? Tidakkah kamu memikirkan? Tidakkah kamu melihat dan kamu menyaksikan? Tetapi daripada segi keilmuannya tadi, kebanyakan orang akan ambil indah tak indah. Ini kesesatan yang nyata bagi saya pada malam ini. Semua cerita ilmu ke, 3 bilion ke, nukleus ke, metafizik ke, mRNA ke, sirna ke, mirna, semua cerita ini ada pada diri kita. Pada ketika saya berbicara ini dan tuan-tuan mendengar bunyi yang masuk ke telinga, gelombang wifi yang berjalan, bunyi aircon yang kalau pendengar cekap telinga, dia akan dengar, yang sedang berbunyi kipas yang berpusing, masing-masing mengeluarkan gelombang dan juga satu tata caranya tadi. Mereka mengkaji, mereka memprogram, mereka membina dunia yang mana kita guna pakai. Tetapi kita masih tercari-cari dan lari daripada landasan tauhidnya tadi. Dalam sejarah manusiawi itu sendiri dipertontonkan kita bisa berbicara dengan haiwan. Kita biasa mendengar bicara haiwan bagi setengah aliran kebatinan dan rohaniahnya tadi. Tetapi ini dikatakan ezoterik, yang mana dikala ini andai kita memikirkan dan kita mampu kembali kepada gelombang rasa dan jiwa, pastinya semua makhluk ada jiwa, ada rasa, ada gelora, ada kesian. Binatang makhluk yang melata dan berterbangan lebih sensitif. Manusia itu diselaputi dengan berbagai olahan hasad, dengki, amarah, takut dan sebagainya. Di dalam sejarah manusia itu sendiri, sesungguhnya kita ini dikatakan khalifah. Tetapi bagaimana kita mengguna pakai keilmuan pengenalan diri yang telah Allah kurniakan itu. Jadi kat sini kita ambil sedikitlah isu semasa. Why Bill Gates is betting on a startup that print synthetic DNA. Jadi kat sini kalau kita tengok tuan-tuan, mereka sedang decoding the language of God, bahasa ketuhanan, bahasa program, bahasa di dalam bentuknya chemical ke, atau gelombang, atau daya dan tenaga di dalam sel-sel manusia tadi. Maka adalah wujud nama yang dikatakan Ginkgo Bioworks, kan? Jadi company Boston based ni, dia adalah baru start ni. Dunia sedang berubah, sedang menjalankan synthetic biology reconfigure the genome of organism to make product such as perfume, drink, fertilizer dan sebagainya. Ini yang mereka awamkan kepada masyarakat awam. Apa lagi yang mereka sedang buat? Sedang bina dan programkan di bidang ketenteraannya tadi. Itu tidak akan diklasifikasikan, tidak akan kita ketahui. Tetapi kita dapat membaca apakah kebolehan yang bisa dan boleh dan sedang mereka programkan tadi. Maka hajat mereka yang paling hadapan, saya rasa, orang dah tua patah gigi, gigi tumbuh, rambut beruban jadi hitam, kulit yang berkedut jadi licin, badan yang tua menjadi sihat. Keabadian tadi tetap akan dirujuk oleh manusia di muka bumi mencari keabadiannya tadi.
Maka bagi mengakhiri sidang video ini kan, saya ambil contoh perkataan ingat itu sendiri. Bila kita dikut tukar kepada bahasa-bahasa perlambangan, ada pintu, ada 3 dot, ada 3 pintu, ada alirannya, kembali kepada mengenali ketuhanan yang Esa. Lantas pada sidang malam ini, di dalam bahasa andai diterjemahkan menjadi simbolisme, simbolisme diterjemahkan balik menjadi bahasa-bahasa komputer tadi. Ini adalah sebuah kisah padanan yang menjadi, yang dikatakan sebuah cerita yang amat panjang. Bahasa-bahasa alam dan bahasa diri. Andai kita di suatu masa, termasuk malam ni, kita masih lagi complacent, masalah kata apa tu, tidak peduli dunia yang sedang berubah, dunia yang mereka kawal, dunia yang mereka bakal bentuk, dan anak cucu kita dihadapkan. Dan apakah modal yang ada di dalam warisan bahasa orang kita, keilmuan orang kita, kepawangannya tadi, kepanglimaannya tadi, kependekarannya tadi. Bagaimana hendak kita menghadapi the next week? Hukum adalah hukum, tata cara adalah tata cara. Dunia sedang berubah pada kelajuan yang amat pantas. Dan mau tak mau, pada malam ini saya menghadirkan diri lagi, berbicara seadanya. Tapi bagi yang nampak dan mampu menyusun akan pergerakan dunia ini, mereka sedang mengubah dunia daripada aspek biologinya tadi, teknologinya tadi, gelombangnya tadi. Maka semakin hari, penjara, tiang, kanopi, tempurung-tempurung sedang meliputi muka bumi daripada sel sehinggalah kepada gelombang yang tak nampak. Apa nak jadi sebenarnya? The Great Reset bukanlah semudah mengubah pemerintahan dunia. Maka kebatinan, kerohanian, kekuatan yang tak nampak perlulah dikembalikan kepada teras, yang dikatakan berimanlah kepada yang gaib. Konsep beriman kepada yang gaib, adakah hanya percaya tak nampak, buta, tak boleh baca, tak boleh olah? Berbeza dengan apa yang mereka momokkan itu. Cerita beriman kepada yang gaib, yang lebih dalam, yang lebih holistik, yang lebih padan tata caranya itu ada di dalam warisan bangsa kita. Nyatalah yang gaib itu, bercahayalah yang gaib itu. Inilah di antara bekalan-bekalan dan persediaan yang sedang disiap sediakan oleh segelintir manusia di kalangan kita pada malam ini, yang sedang berlaku sedar tak sedar, yang beruntung mendapat hidayah petunjuk, pembelajaran dan didikan secara langsung daripada yang gaib. Bagi yang masih lagi tidak faham, tidak mahu memahami, dan masih lagi buta dan dibutakan dan dimomokkan dan membuang masa mendengar cerita-cerita hayal, amat rugi. Dan rugilah kita andai malam ini kita tidak bisa berubah. Kita tidak bisa meninggalkan telefonnya tadi. Kita lara dan kita lara, sedangkan mereka sedang mengorak langkah, mengawal setiap penjuru kejadian alam. Yang palsu
akan hadir bersama yang palsu yang ada sekarang. Maka keadaan adalah genting, amat genting. Andai kita tidak mau bangkit dan mengakui kelemahan kita, tidak ketahuannya kita bagi mempersiapkan anak bangsa kita, diri kita dan warisan kita dikala badai menyerang daripada segala sudut penjuru sel molekular atomik dan gelombang-gelombang yang tak nampak yang sedang kita terima bombarded setiap detik ketika dan kala. Kita bakal bertemu kembali dalam babak berikutnya. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.